lagi sekali. Kita cari ikan tilapia aja hari ini. Tilapia beli tahan juga lah. Ini dia, kita udah dapat beberapa ekor tilapia bosku. Tilapia, wah ini besar-besar. Ah, nih tilapia lumayan. Ikan nila. Banyak. Kure-kure ya? Kure-kure. Sipu udah balik yang kure-kure. Nanti jauh lah kure-kure ni. Kena dia punya kaki tu sipu. Kena kaki dia. Dia ambil player, ambil player. Kura-kura. Cuman tenang kau di kura-kura ni. Yeah, dia dah berenang balik ke tempat asal. So macam mana perasaan kura-kura tu? Macam ni lah. Alright.
Oh, sifu. Kuat-kuat tarik. Dah sampai. Ya. Alhamdulillah. Yaza. Saya semua ringan. Ya, yeah, baru betul. Baru betul lah. Ya. Bang. Kejap. Lampu masuk air. Aduh.